Lu, Salim, Lu, eh. Tak sempat, Salim. Alah, Salim. Salim tengok je, Salihin. Salihin kena cepat tiup Salihin, nanti kau kau tiup. Okey, biar Salihin buat. Okey. Kejap. Salim, blow. Tiup. Dekat lagi. Salim dekat lagi. Okey. Tepuk tangan. Yeay. Pasang. Pasang kek. Okey dah. Nanti cikgu buat. Nanti teacher buat. Nanti teacher potong. Cikgu Noli lah. Salim potong sama-sama cikgu Noli. Sama potong-potong dengan cikgu, teacher Noli. Tiga. Dalam TI ke? Baru keluar. Keras eh? Baru keluar ke? Sejuk lagi ni, sedap ni makan ni. Boleh tu makan ni. Tak boleh tu. Don't.